sebuah hadis yang bertajuk pemimpin yang zalim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam siri hikmah daripada hadis. Pada kali ini kita akan berbicara sebuah hadis yang bertajuk pemimpin yang zalim. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ahabban na Seselama ini, dari pada kita membaca ayat-ayat yang lain, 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 dari pada kita yang lain, dari pada pada hari kiamat dan yang paling dekat dengannya itu ialah uh, ayat-ayat yang yang pemimpin yang adil dan orang yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat dan paling jauh kedudukannya daripada Allah Subhanahu wa taala itu adalah imam jair pemimpin yang zalim dan juga diriwayatkan daripada sebuah hadis yang lain eh, diriwayatkan oleh sedna Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh yang pertama itu adalah imamun adil tujuh golongan yang akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari di mana tidak ada naungan melainkan hanya naungan Allah Subhanahu wa taala itu ialah yang pertama imamun adil seorang pemimpin yang adil menerusi hadis ini kita dapat fahami bahawasanya mendapat ataupun menjawat kedudukan seorang pemerintah itu merupakan satu kedudukan yang sangat mulia sehingga kan nabi juga memerintahkan untuk memuliakan orang yang dimuliakan oleh masyarakat orang yang mempunyai kedudukan di hati masyarakat maka kita harus muliakan mereka panggil mereka dengan panggilan yang sesuai akan tetapi menjawat jawatan pemerintah itu datang bersama konsekuensinya. Sekiranya seorang itu, seorang pemimpin itu memimpin dengan adil dan saksama, dia akan mendapatkan kebahagiaan di hari akhirat dan akan menjadi orang yang paling dekat, paling hampir dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan paling dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Namun sekiranya pemimpin itu merupakan seorang pemimpin yang zalim, yang menyakiti masyarakat yang masyarakat semuanya membencinya itu maka dia tidak akan mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa taala bahkan akan mendapatkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan azab daripada-Nya wal dan dari sudut fiqh seorang imam yang adil ataupun seorang imam yang zalim itu tidak boleh dijadikan imam di dalam sembahyang ini menunjukkan beratnya kedudukan seorang imam bahkan begitu juga kalaulah imam itu merupakan pemimpin itu merupakan seorang pemimpin yang adil yang saksama yang dicintai oleh masyarakat maka mereka inilah yang uh, lebih patut diaula didahulukan dan dimuliakan ha, sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memuliakan salah seorang penghulu daripada kalangan sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam seorang yang memiliki kedudukan di hati masyarakat seorang yang dihormati ha, sebagai contoh kalau kalau bahasa kita ni mungkin kita boleh contohkan gambarkan sebagai yang berhormat YB-YB kita itulah orang yang mendapatkan mandat daripada masyarakat yang mendapatkan tugas wakalah diberi wakil oleh masyarakat untuk memimpin untuk mengangkat suara mereka ke peringkat yang lebih tinggi Maka uh, oleh sebab itu uh, Hendaklah kalau sekiranya kita dipilih menjadi pemimpin Jadilah pemimpin yang adil Yang berkhidmat untuk masyarakat Yang memberikan kesenangan kepada masyarakat Mengangkat kesusahan daripada orang yang lain Ataupun orang yang susah uh, Jangan kita menjadi pemimpin mengaut keuntungan kita me Mengambil hak orang-orang uh, Dengan tanpa adil Ataupun mengambil hak seseorang yang lain Dengan sebab kita merupakan seorang pemimpin Kita mempunyai pengaruh Kita mempunyai kuasa Lalu kita menzalimi orang di bawah kita uh, ataupun orang di sekeliling kita maka ini adalah satu perbuatan yang sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup setakat itu aku qulu wa astaghfirullahal azim li wa lakum. warahmatullahi wabarakatuh.